Hello, Assalamualaikum. Ini adalah contoh mesin gunting rambut daripada brand jenama WGR. Aku rasa brand ni terkenal di kalangan orang-orang yang suka gunting rambut. So, paparan depan macam ni. So, button tekan untuk turn on power dia dekat sini. So, mode dia ada dua. Satu yang biasa, satu lagi jenis turbo. Maksudnya lebih laju lah. So, port pengecas jenis kabel USB Type-C. So, aku selalu guna untuk potong rambut anak lah. So, untuk aku sendiri, aku suka untuk cukur jambang. Aku mudah bila cukur jambang pakai mesin gunting rambut yang macam ni. Korang tengok ni. Mudah kan? So jambang aku cukur macam ni ya. So kalau korang cari mesin gunting rambut yang jenis kecil, portable dan juga murah, korang boleh dapatkan mesin